Tiga ahli Dewan Undangan Negeri Ahli Warisan mengumumkan keluar parti dan menjadi wakil rakyat bebas yang menyokong kerajaan negeri pimpinan Ketua Menteri Datuk Seri Haji Jinor. Tiga ahli terbabit ialah ahli Bangi Muhammad Mahamarin, ahli Tanjung Kapur Chong Cheng Bin dan ahli Kunak Nur Azlina Arif. Setelah memperhalusi pelbagai aspek dari segenap sudut pertimbangan, termasuklah selepas mengambil kira hala tuju gabungan parti dan pandangan akar undi di kawasan yang kami wakili, maka kami dengan ini mengisytiharkan keluar parti warisan dan memilih berkhidmat sebagai ahli bebas serta menyatakan sokongan kepada Kerajaan Negeri Sabah. Serentak pengumuman itu juga, mereka bertiga melepaskan semua jawatan dalam parti sama ada di peringkat bahagian atau di peringkat ahli majlis tertinggi. Sejak pilihan raya negeri ke-16 pada September 2020, warisan kehilangan 9 ahli termasuk 3 yang mengumumkan keluar parti hari ini.